Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita mulakan kelas kita pada malam ini dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'ala hikmah ta'ala wa hikmah Alright, so kita sambung pada bab uh, pengatur caraan linear, bahagian yang kedua lah. Ini kali yang kedua, kita masuk bab ni lah. Alright, jadi pada bila ni? Minggu lepas. Hari Kamis malam rasanya. Sorry, hari Kamis pagi tu. Masa-masa PDPR, saya masuk ke bab ni. Okay, dan sehinggalah lah muka surat seratus lapar puluh nen. Okey dan saya last saya bincang itu saya tunjuk pada awak soalan B. Okey muka surat satu puluh nen. Dan saya minta awak jawab soalan-soalan yang selebihnya. Okey so ada masalah ke tak eh? Soalan E aku. Soalan? E. E. Okey. D. E. Alright. Okay, so diberikan ada tiga ketaksamaan. Yang pertama, okay, senarai dulu. Yang pertama, ini yang kedua. Ini yang ketiga. Okay, so ya, kita okay, berdua. Ya, ya. Yeah. Uh, <laughs> 187. 87. E ni? E mula-mula. Hmm, itulah dia banyak E ni. E, e berlaku. Alright. So ada berapa ni? Ada tiga pertama juga. Pertama, kedua dengan ketiga lah. Right. Jadi seperti biasalah pertama sekali kita lukis paksi dulu lah pada S dan juga Y lah. So saya lukis paksi. Okay. Alright. Jadi skala saya guna 1, 2, 3 lah. Alright. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So sini pun sama. Kosong sini. 1, 2, 3. Kau tak muat ni. S yes, kosong. Kau tak muat. Kau muat pada pasir Y. Tak apa lah. Saya, saya, saya buat satu macam ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Macam ni ni. Alright. Paksi X, dua CM kepada satu unit. Paksi Y, dua uh, CM kepada dua unit. Eh. Alright. Jadi yang pertama, Y lebih besar daripada satu. So, saya lembut lah garis kita di sini. Garis putus-putus lah. Okey, putus-putus kerana Y lebih besar daripada 1. Kemudian yang kedua Y tolak 3X tolak 5 sama dengan kosong. Okey, maka kalau saya tulis semula, comel sikit. Y, saya boleh tulis ginilah. Saya pindahkan. Okey, 3X tambah 5. Sama ada bahasa lain ni, saya tulis gini. Saya pindahkan 3, negatif 3X dengan negatif 5 saya pindah ke kanan. Y saya kekalkan di kiri. Jadi dapat situ Y lebih kecil daripada 3X tambah 5. Maka dia punya persamaan lagi. Maka persamaan dia lebih buat tukar simbol dia jadi 3X tambah 5 lah. Jadi pintasan Y kita adalah 5. So saya gunakan warna merah. So 5 sini pintasan Y saya. Pintasan Y adalah 5. Lepas tu saya ajar minggu lepas, saya kata buat jadual. Betul ke tak? Betul tu. Okey. So saya baru jumpa satu keadaan yang saya kira lebih mudah. Ada uh, sekejap dah. Uh, satu. Okey. Uh, lima, satu satu, tiga, satu, dua, tiga. Alright. Okay. Alternatif dah. Eh? Tanpa membuat jadual kecil dah. Eh? Saya baru jumpa ni kaedah ni ni. Saya, saya tengok-tengok YouTube dan jumpa ada cikgu tu. Dia ajar gini. Okay. Tanpa menggunakan jadual kecil. lepas saya tunjuk jadual kecil. Contoh. Ha, ni saya buat jadual kecil ni. Alright. So sini saya nak tunjuk keadaan alternatif tanpa menggunakan jadual tanpa buat jadual lah. Sini ceritanya pertama dapat ada C dia, C dia lima kan. Okay? C dia lima maka saya pakai lima merah tu. Kemudian saya tengok perkali bagi S dengan perkali bagi Y. Okay so perkali bagi S adalah tiga, perkali bagi Y adalah satu. Okay perkali bagi S ni adalah tiga, perkali bagi Y adalah satu. Okey, maka saya tukar. Saya begini dah, saya tulis gini. Okey, X sama dengan satu. Saya ambil Y sama dengan tiga. Saya tukar perkali dah. Asal perkali bagi Y adalah satu. Perkali bagi X adalah tiga. Jadi saya tukar, saya ambil X sama dengan satu. Y sama dengan tiga. Saya tukar perkali dia. Maka saya pun kira lah, saya tanpa menggunakan jadual ni. Saya kira petok sahaja. X satu petok, Y, X bergerak satu petok, Y bergerak tiga petok. Bermakna, daripada sini, X bergerak satu, ni lagi sini. Sini satu. Dia macam translasi terpajar dalam ya? matematik tak? X bergerak satu, Y bergerak tiga. Satu, dua, tiga. So, pakuh sini warna merah. Okay, so sama. Ha, nah, tu dia. Betul. Kau kira soalan-soalan ni tak tanya pun. Tak nampak tutup dia mana. Hmm. Tiga. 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 Kenapa segitiga segi tiga doh. Kasih yang sadane satu boleh ni pasal ni. Apa lagi kita ganti ni dah. Pokok. Ha kena. Terbuka. Ha terbuka. Tak jadi tertutup ni. Tak apa tengok dulu. Okey, tengok dulu. Sebabnya pernah berlaku sekali dah. SPM 2018. Okey, 2018 dia jawapan dia terbuka. Okey. Pada tahun tersebut majoriti majoriti calon SPM dan juga cikgu-cikgu EM -cikgu semua ngamuk berlaku. Sebab dia tak pernah berlaku dalam hayat soalan bab ni rantau yang terbuka. Jadi tahun tu lembaga peperiksaan buat tu dia terbuka, gagah -gag habis satu Malaysia gagah. -gag. Okey, so ini rasanya ini dia tiga SPM teguk. Okey, rak dah apalah. Okey. Jadi sastera yang kedua, saya tadi saya saja guna kaedah tanpa buat jadual dah. Saya kira petak saja, X satu petak bergerak ke kanan, Y bergerak ke atas tiga petak. Okey, maka dapatlah situ dua merah tu, saya pun buatlah garis merah saya. Okay, so hopefully PSO nanti pun boleh buat begini lah. Kita tak payah buat jadual. Lebih mudah, lebih ringkas. Kemudian yang ketiga, Y lebih besar atau sama dengan X. Maka kalau sama aja ialah Y sama dengan 3X lah. Nah, so, pasti dan pasti dia akan lalu paksi uh, asalan pakar asalan dulu saya guna kali jar eh. asalan oh, sama juga tengok perkali bagi perkali bagi y1 perkali bagi x3 maka saya tukar jadi x sama dengan 1 y sama dengan 3 maka bergeraklah satu petak x ke kanan y tiga. So satu kanan tiga. Satu dua tiga. Di situ. Pun bersambung lagi. Satu kanan. Satu dua tiga. Sambung lagi. Bersambung lah. Kalau nak sambung lagi boleh. Maka saya guna color hijau saya sambung. Hmm tu dia. Maka soheh dah soalan ini. Taip, itu typo ni. Lebih besar duduk sini. Kok hijau tu lebih besar duduk situ. Kok merah tu lebih kecil duduk sini. Lepas tu lebih besar ni duduk sini. Hmm. Kalau ada tiga ya, sepatutnya ada empat ni. Kan buat gitu. Okay, jadi soalan ni ni, tak apalah kita, kita treat dia sebagai face value dia lah. Gini, maknanya jawab dia. Terus Tapi yang pastinya ada something wrong pada soalan ni lah. Boleh Atif? Bila buat pelik tu memang something wrong lah. Boleh ibu. Alright. Jadi saya nak kemah dulu keadaan tanpa buat jadual tu dah. Contoh soalan F. Tengok soalan F sebelah dia ni. Ataupun saya ambil soalan F bawah lah. Okay, F bawah ni. Okay. Saya ambil soalan F bawah ni dah. Pertama saya buat paksi dulu. Okay sini X. Abang Dina jawab apa-apa ni? Sebab tu buat dah ni. Allah Akbar. Okey, sini X saya, situ Y. Alright. Boleh tu halal lah dah. So, di sini X, sini Y. Maka saya guna 1, 2, 3 juga sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, yang pertama sekali ni mudah lah ni. Seperti mana main gelepah. Okay, X tambah Y lebih kecil atau sama dengan n. Maka saya guna colour biru lah. So seperti yang, yang lepas. Pada name satu X pada n juga pada Y sama. Juga sambung ni sama. Maka sama saja. Ini yang paling mudah sekali. Antara graf paling mudah. Okay. Pada X tanda ni, pada Y tanda ni, sambung sahaja. Dah. Okay. Itu so. Kemudian kita tengok yang kedua pula dah. Yang kedua. Okey. 2x tambah y lebih besar atau sama dengan ni. 2x tambah y maka kalau bersegi bersama dengan dia adalah 2x tambah y sama dengan ni lah. Okey. Jadi pertama sekali kita cari apakah pintasan dia sini. Apakah pintasan y dia sini. Nah. Nah, tak. Pindah sawah adalah nah. Main mana sawah itu? Kita buat lagi nah, eh? kita boleh pindah. Y sama dengan negatif 2X tambah nah. Raja dah sebelum ni, Y sama dengan MX tambah C ke? Kan? Maka C kita nah lah. Maka pindah sawah kita nah. Saya guna color merah. So, nah tu situ. Okey, Kemudian, graf kita ni graf kecerunan negatif ni. Eh, sebabnya Y sama dengan negatif 2X. Eh. So, kita menggunakan keadaan tadi juga tanpa buat jadual eh. Tengok perkali bagi Y. Kita ambil perkali bagi Y adalah 1. Perkali bagi X adalah 2. Negatif 2 lah. Kita, ambil 2. kita ambil positif lah. Kita ambil nilai dia saja. So, maka dia tukar X sama dengan 1. Y sama dengan 2. Kita tukar perkali dah. Eh. Perkali X asalnya negatif 2 pergi pada y so y dua 4 kali y asal yang satu jadi x sama dengan satu lah. Ini alternatif saya eh, nak tunjuk tanpa buat jadual tanpa tekan kalkulator. Sekadar buat gitu saja. Kalau buat jadual tu kena tekan kalkulator. dah, maka pergerakan dia x bergerak satu, y bergerak dua. Okay, x satu petak, y dua petak. Okay, maka sebab kecunan negatif maka dia kos turun lah. Tadi nak kata tadi dia naik ke atas ke kanan Lepas tu ke atas Ha ni dia ke kanan dan ke bawah Jadi X satu bergerak Dekat satu Kemudian dia turun ke bawah dua Satu, dua Dia duduk situ So ni kena color merah juga Duduk situ Okay maka Turun lagi kalau nak turun lagi boleh Satu kanan, dua bawah Okay satu kanan, dua bawah Duduk situ Okey, maka sambung saja. Sini satu, sini satu. Kita guna kalam merah. Alright. Sama nak jawab jawapan awak? Sama-sama. Alright. Jadi jawapan awak tu sahihnya so, hey, biasanya awak guna kalkulator lah. Cuma bagi contoh ni contoh nombor kecil. Kalau bila SPM sebenarnya dia jarang nombor kecil ni dia nombor puluh, ratus dan sebagainya skala dia. Okey. Jadi itu keadaan tanpa guna jadual dah, tanpa guna kalkulator. Sesaat ada dua. Kemudian yang ketiga, dua Y. Okey, yang ketiga ni dah. Yang ketiga ni, dua Y sama dengan X. Ini ha, tentunya C dia kosong. Tentunya dia lalu pada asalan situ. Asalan. Lepas tu bersama juga tengok pekali dia. Pekali bagi Y dua, pekali bagi X satu. Maka tukar, tulis X sama dengan dua. Y sama dengan 1. Maka bergerak 2 petak ke kanan, 1 petak ke atas. Okey, 1, 2, 1. Di situ sah. So. Kemudian 1, 2, 1. Di situ sah. So. Okey. Maka boleh sambung. Hmm. Okey, maka dapatlah situ. Mana menjawab kita? lebih kecil, lebih besar, lebih besar. Maka sini kuasa kita lekang kita segi tiga. Alright. Okay, jadi saya telah tunjuk pada awak dua kaedah. Satu buat jadual kecil. Dengan kata lain, kata kereta yang ni satu lagi ni, kaedah yang kedua ni adalah dengan menggerakkan saja. Okay, bilang petok lah seolah-olah macam translasi. Jadi, mana mudah? Ya. Yeah. Ha betul putu-putu ke? Ah, uh, sama sari putu Terima kasih. Putu-putu dah, ni putu-putu. Eh putu-putu. Betul betul. Putus putus satu. Alright. Putu putu betul terima kasih. Terima kasih. Ya. Okay. Maka nak guna mana nak guna jadual boleh, nak guna petak-petak ni pun boleh terpulang. Okey. Ada lagi yang lain? masalah ada tak ada yang continue ni nak proceed pada muka surat 188 pula ada eh alright kita pindah kepada muka surat 188 eh okey hal ni lah sebenarnya yang sedikit memeningkan pada peringkat awal ni Okey. Nak tukar daripada ayat matematik kepada ketaksamaan. Nak tukar daripada ayat matematik kepada ketaksamaan. Sini penulis buku telah senarai. Banyak dah ni dia senarai berapa ni? Dua belah. Okey, dua belah ayat matematik yang ditukarkan setara dia dengan ketaksamaan. Maka tengok sosok dah. Y lebih daripada X. Apa simbol dia? Tersamaan dia? Simbol dia ni y lebih besar daripada x. Kemudian y kurang daripada x yang kedua, ni satu, yang kedua ialah ni simbol dia. Ketaksamaan dia lah. Y lebih kecil daripada x. Yang ketiga, y tidak lebih daripada x. Maka dia sim ketaksamaan dia ialah y lebih kecil atau sama x. Lepas tu yang keempat, y tidak kurang daripada x maka ketaksamaan dia gini y lebih besar atau sama x kemudian yang kelima y sekurang-kurangnya k kali x punya contohnya y sekurang-kurangnya 2 kali x maka dia punya ketaksamaan y lebih besar atau sama kx lagi yang keenam y sebanyak banyaknya k kali s maka dia punya ketaksamaan y lebih kecil atau sama. Ataupun kadang-kadang guna sini selebih-lebihnya y selebih lebihnya. Boleh juga. k, k kali s. Maka ni berkongsi kadang-kadang simbol yang sama lah ketaksamaan yang sama. Sebanyak-banyaknya ataupun selebih-lebihnya. Kemudian sebelum dia, Nilai maksimum bagi y ialah k ni ketujuh dah. K okay, nilai maksimum bagi y ialah k maka y lebih kecil atau sama k. Dan nilai minimum bagi y ialah k yang ketujuh ke kelapen ni. Iaitu y lebih besar atau sama k. Kemudian hasil tambah x dan y tidak lebih daripada k. Maka X tambah Y lebih kecil atau sama K. Seterusnya lagi, Y melebihi X sebanyak-banyaknya K. Maka Y tolak X lebih kecil atau sama K. Lagi, Y melebihi, melebihi X sekurang-kurangnya K. So Y tolak X lebih besar atau sama K. Dan akhir sekali, Y tidak lebih k kali ganda x maka y lebih kecil atau sama kx ah benda-benda ni ni kena hafal eh sebabnya soalan memang dia bagi dalam bentuk ayat jadi bila bagi bentuk ayat kita kena tukar kepada ketaksamaan jadi ayat tu memanglah first time jumpa tu rasa macam pening tapi biasa tu mudahlah ingat rasa lebih banyak sekurang-kurangnya melebihi dan sebagainya Maka tengok contoh. Haa, kena contoh soal SPM. Adah. Dia bagi bentuk ayat, maka kita kena tukar kepada ketak sama. Tengok soal A. Harga sebuah buku latihan ialah 80 sen. Manakala harga sebatang pen ialah RM1.20. Seorang murid ingin membeli X buah buku latihan dan Y batang pen mengikut syarat-syarat berikut. Okey, jadi kita highlight dulu. Highlight apa soalan sebut. Pertama buku latihan 80sing. Okey, so buku latihan dia guna simbol X. Kemudian uh, pen harga dia CR 20sing dia guna simbol Y. Y batang pen. Okey, saya guna color tu dah. Kalau yang berbeza, batang pen sia dua, Y batang pen, kemudian buku latihan 80 sen, uh, diguna X. Okey, mewakili uh, bilangan buku latihan. Maka dia ada tiga ketaksamaan yang dia minta. Yang pertama, membeli sekurang-kurangnya lima batang pen. Maka tengoklah pada jadual kita tadi, mana sekurang-kurangnya, ada sekurang-kurangnya. Atas ni. Ada tak sekurang-kurangnya ada nombor lima tu? Y sekurang-kurangnya. Apa simbol dia? Lebih besar atau sama. Maka walaupun tak ada K okay kali tu, boleh gunalah. Boleh guna, boleh guna ayat sekurang-kurangnya tu. Maka pada nombor satu ni, A1 ni apa jawapan dia? Sekurang-kurangnya lima batang pen. Maka pen simbol dia Y. So Y... Lebih besar atau sama lima? Dah siap dah so? Ada soalan? Tak ada, tak ada. Alright. Kemudian yang kedua. Jumlah buku dan pen tidak melebihi 13. Bila jumlah ni maknanya kena tambah lah. Jadi tambah buku dengan pen. Maka... Untuk nombor dua ni apa jawapan dia? X tambah Y dia kata tidak melebihi. Mana tidak melebihi? Ada tak jumpa tidak melebihi? Melebihi. Tidak lebih. Ha ni. Kata pun sama. Tidak lebih. Sama jugalah boleh guna. Kita nak guna dia punya ketak sama tu je. Ayat dia tu boleh tukar macam-macam. Jadi X tambah Y tidak melebihi 13 maka lebih kecil atau sama 13. Siap dah yang kedua. Okey, kemudian yang ketiga, yang ketiga ni pula, jumlah perbelanjaannya sebanyak-banyaknya. Mana sebanyak-banyaknya ada dan sebanyak-banyaknya simbol lebih kecil atau sama juga. Okey, maka jumlah kena daratlah, bilangan darat dengan harga dia. Okey, maka untuk uh, buku latihan X harga dia 80 sen maka tukar kepada RM lah unit kena sama kalau RM RM belako kalau sen sen belako jadi mudahnya tukar kepada RM lah maka 80% tu 0.8 0.8x tambah dengan 1.2y ke okay, sebanyak banyaknya simbol lebih kecil atau sama 10 sudah so, siap. So dapatlah tiga ketaksamaan. Bagi soalan A. Okey, ada masalah memahaminya mana kalau ada? mudah ya, tak, ni. Dia mudah. Yang ni, dia first time jumpa yang nampak payah. Banyak, banyaknya selebih-lebihnya, sekurang-kurangnya. Benda jadi mudah. Okey, dan bab ni juga di antara bab sebenarnya yang membantu untuk dapat markah. Kalau ikut KBSM dulu, 10 per 10 markah dia. Kalau kena cara buat, insyaAllah dapat 10 per 10. Tapi walaupun pun ada risiko dia jugalah. Okey, tapi kalau kena buat, insyaAllah dapat 10 per 10. Efek okay. ramai juga calon yang jawab soalan ni. Soalan ni pilihan bahagian C kalau dulu lah SPM KBSM. Kalau awak ni KSSM ni tak tahu dok mana. Okay tunggu dan lihat bak ni tubik di bahagian mana. Sebab lembaga perperisaan tak buat tubik soalan tu bak mana bak mana tak ada. Jadi tunggu dan lihat lah. Okay ada soalan tau soalan 1A ni ada masalah mana-mana kalau ada? Okay, kalau tak ada, cuba jawab B. Cuba buat ketasamaan bagi soalan B. Kau buat dah. Kalau buat dah, lagi bagus lah. Sebutnya dia je, sini. ni. ada lah. Adakah? Apa ada? Lada, tak ada lah, apa teruskan. Cuba jawab sementara. Tiga minit. Okey, satu ketasamaan seminit. So tiga maine ah. Ya. Tak ya, tak apa lagi manik. Oh, rasanya kalau buat ni. Semenik pun boleh siap ni. Tiga kita sama ni. Okey, yang pertama, maklumat dia sebiji limau, siar lapis apa sen, singgit lapan. Apple, uh, dua sen. Adam membeli X biji limau, Y biji apple. Dengan memenuhi syarat-syarat yang berikut. Yang pertama, dia membeli sekurang-kurangnya lapan biji limau. Okey, so sini limau, saya color dulu, color coding dulu. Okey, limau sia lapis, dia simbol dia X. Manakala, apple harga RM1.20, simbol dia adalah Y. Okey, maka untuk yang pertama tu, dia membeli sekurang-kurangnya 8 biji buah limau, maka x. Sekurang-kurangnya simbol ni Lapis Dah siap dah so Yang kedua ni Jumlah kedua-dua buah tersebut Tidak melebihi So jumlah ni kena tambah So X tambah Y Tidak melebihi simbol dia Dah berah yang kedua Yang ketiga Jumlah perbelanjaan sebanyak-banyaknya. Maka perbelanjaan Satu lapel 1.8 darat X tambah dengan 1.2 darat Y sebanyak-banyaknya simbol ni juga. 30. Okey, so dapatlah tiga ketak sama. Dia bagi mudah ya, ni. Memang sangat mudah. Okey, biasa buat insyaAllah. Dia mudah lah. Pestan jubah tu memang Alah, payah belakang. Boleh benda ni. Boleh? Kau lain yang jepang awak? Boleh ke? Alright. Soalan C. Roti A siap lapar, roti B siap setengah, roti A X, roti B Y. Jualan roti A sebanyak-banyaknya RM80. Jualan oh. roti A. So kalau color coding dulu Roti A sia lape X okay, Roti B sia setengah Y okay, Maka untuk yang pertama Jualan roti A sebanyak-banyaknya So 1.8 X sebanyak-banyaknya 80 Kemudian yang kedua yang Pertama Yang kedua jumlah roti. So, X tambah Y adalah kurang daripada. So, kurang simbol kurang 450. Itu so, yang kedua. Jumlah kurang daripada 450. Okey, kemudian yang ketiga, jumlah jualan. Kedua-dua. Disebut sekurang-kurangnya 200 maka 1.8x tambah dengan 1.5y sekurang-kurangnya simbol lebih besar atau sama 200. Okey selesai untuk soalan C. Okey jadi benda mudah ya. Okey, soalan D pun. Okey, soalan D tu dia nampak rumit sikit sebabnya dia tak asingkan pernyataan dia. Dah ada perenggan dia buat situ. Jadi bila tak asing tu, maka kita kena asing lah. Kita kena cari dulu. Kena highlight dulu. Okey, soalan A, B, C semua dah ada. Satu Roman, dua Roman, tiga Roman tu. Maka mudah lah. Soalan D ni mudah juga. Cumanya dia buat dalam satu ayat panjang. Okey. Jadi terbaca dulu Cikgu Zaleha ingin membeli S unit alat bantu mengajar P dan Y unit alat bantu mengajar Y, uh, y unit Q. Okay. So saya label dulu. S ni untuk P dan Y untuk Q. Okay. Q. Kemudian harga P ialah 150, harga Q 120. Kita highlight pasal paksa highlight? Okay. Kemudian dia mempunyai okey ni dia punya dia punya situasi dia ni. Yang pertama dia mempunyai peruntukan sebanyak 1800 sahaja. Satu. Kemudian yang kedua, bilangan alat bantu mengajar Q yang dibeli selebih-lebihnya 4 kali dengan alat bantu mengajar P dan akhir sekali Bilangan alat bantu mengajar Q yang dibeli mesti sekurang-kurangnya lima unit. Okey. Benda yang sama, cumanya dalam satu perenggan panjang, eh, right? hayat panjang. Maka untuk yang bigu tu, saya, saya underline bigu tu, dia mempunyai peruntukan sebanyak seribu lapan ratus sahaja. Maka apakah kita punya yang pertama? Okey, maka seratus lima puluh X Tambah dengan seratus dua puluh Y. Sebab dia ada seribu saja, sahaja, maka lebih kecil atau sama seribu lapan ratus. Dia guna perhabis boleh, guna kurang boleh. Jangan lebih ya. Lah, sebab bajet ada hanya seribu lapan ratus. Maka, at satu lima kosong R, tambah satu dua kosong Y, lebih kecil atau sama. Seribu lapan ratus. Siap dah so? Yang kedua, Okey, yang kedua, bilangan alat bantu mengajar Q yang dibeli mestilah selebih-lebihnya empat kali P. So, Q ke apa? QY. So, Y, dia kata selebih-lebihnya. Selebih-lebihnya simbol dia, lebih kurang atau sama lah. Okey, boleh rujuk balik jadual atas tadi. Selebih-lebihnya 4 kali bilangan P. So, 4 kali S, 4 S lah siap yang kedua. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, bilangan alat bantu mengajar Q yang dibeli mesti sekurang-kurangnya 5 unit. Q apa Q? Q ialah Y. Y dia kata sekurang-kurangnya 5 unit. Dah siap. Tiga ke tak sama. Okey daripada soalan D. Ada soalan? Alright. Sekarang right. saya beranggapan nak beres ke, tak ada soalan dah. Jadi selebihnya soalan E, F, G dan juga H. Okey boleh cuba jawab sendiri lepas pada ni lah. Okey. Saya nak terus seterusnya kepada muka surat 190. Okey. Selesaikan setiap masalah berikut. Nilai maksimum dan nilai minimum bagi P sama dengan 2X tambah Y yang memuaskan. Okey kawasan belorek di atas. Kemudian soalan B, nilai maksimum Q. 1 per 2 X. Hmm. Y. Okay, nilai minimum R. Sama dengan 3 X tambah 2 Y. Okey, tak apa. Oh ni ni, soalan nombor dua ni. Kita simpan dulu dah. Kita KIV dulu. Kita pergi pada nombor tiga dulu. Nombor dua, kita simpan dulu. Soalan dua, A, dua B tu saya simpan dulu. Saya pergi kepada dua, uh, tiga terus. Eh, lepas tu lepas habis tiga, baru kita kembali semula kepada dua dah. Alright. Okey. Nombor tiga, arahan dia tentukan fungsi objektif. Okey, P sama dengan AX tambah BY bagi setiap yang berikut. Soalan kita ni bila soalan SPM, dia akan ada satu part tu, satu bahagian yang perlu kita buat fungsi objektif. Sebab batu tu soalan ni, ni buku ni dia mengajar kita ataupun menyediakan kemahiran untuk menentukan fungsi objektif sebelum terjumpa soalan SPM sebenar. Sebab muka surat 191 tu lepas pada ni memang tu huruf SPM sebenar tu. Okay. Alright. Jadi untuk soalan tiga ini penentuan fungsi objektif. Baca soalan dia. Okay, bab ni memang cerita dia melibatkan uh, real life situation ke okay, situasi harian meme tak jumpa lagi saya buat ni hok cerita benda tak kait dengan kehidupan seharian semua kait buat meja lah buat jual buah lah jual minyak wangi lah contoh SPM 2019 lah. okay, dia berkait dengan bah untuk lawatan van untuk lawatan dia semua real life lah situation eh. jadi sini contoh 3A ni kos pengeluaran dua jenis K A dan B setiap satu ialah 50 sen masing-masing 50 sen dan 70 sen jika sebuah syarikat menghasilkan X K A dan Y K B tentukan fungsi objektif bagi kos pengeluaran ok fung tentukan fungsi objektif bagi kos pengeluaran cuma sekejap jawapan dia diguna. Alright. Fungsi objektif maka bagi soalan ni ialah kita darab saja sama tadi juga. Kita sama seperti mana tadi juga cuma kita guna P depan So P sama dengan darab lah. Okay. Kita color coding dulu. Uh, A50 dia simbol dia X. Okay. B harga dia 70 sen simbol dia adalah Y. Saya color coding kuning dengan merah. Betul dah. Maka P ialah jawapan saya. Sama itu. Okey, 50X tambah dengan 70Y. Dah, siap. Okey, P sama dengan 50X tambah dengan 70Y. Okey, ada soalan? Okey. Dia sama tadi juga cuma ada P depan ya. Tadi dia guna ketaksamaan. Oh ni ni dia guna P sama dengan. Okay dah sama seperti mana soalan nombor satu tadi lah. Okay penentuan ketaksamaan hampir sama. Beza hanya pada P sama dengan. Boleh? Boleh tu. Alright terima kasih Atif. Sekali okay, lagi Atif juga lah. Okay menjawab. Okey, selebih lebih Aidin membeli X calculator dan Y unit jam. Okey, hadiah sebagai hadiah untuk pertandingan. Maka saya pun color coding lah. Lepas so, nanti kalau ada highlighter boleh highlight lah. Kalau tak ada pun tak apa. Kita nampak. So, calculator. Harga calculator RM35. Kemudian uh, jam, Y jam. Harga jam RM45. Okey. Okey. So bentukkan fungsi objektif bagi jualan perbelanjaan tersebut. Maka semua sama juga P sama dengan kita dah kalau color lah 35X tambah dengan 45Y. Bagi mudah itu mudah, mudah sangat buat ni. Okey, bab yang tidak banyak kena mikir, kita tentukan benda ni, kita lukis gerah dia. Lepas tu selesai masalah insyaAllah. Okey, kemudian soal C pula, pun sama juga. Ha, cuba sebut soal C jawapan dia. Ha, nah, Semenit saya masa, cuba. Sorry. P, P sama dengan 80X tambah 120Y Terima kasih Kalau lagi P sama dengan 40X tambah 60Y 40X tambah 60 muat. Betul tak tu? Maka pergi lagi sambung dua soalan lagi. Okey, sembilan puluh. Okey, so P sama dengan sembilan puluh X tambah lima puluh Y. Dua soalan E. Okey, kemudian untuk soalan F. P sama dengan Uh, peti sejuk dengan televisyen. Okey, so 250x tambah dengan 200y. Okey, untuk soalan nombor tiga ni, siapa soalan F? Okey, saya kecil sikit. Okey, kalau ada masalah, tanya lalu mana masalah. Saya terang. Ada? Tak ada juga. Alright. Jadi kita berbalik semula pada soalan nombor uh, dua, ni dah. Okay. Nombor dua ni pengenalan dia juga berkenaan dengan P tu. bila P depan tu maknanya fungsi objektif lah ni. Okay. Cari nilai maksimum dan nilai minimum bagi P sama dengan 2X tambah Y yang memuaskan kawasan belorek di atas. Okey. Jadi salah satu pesanan saya deh. Untuk bab ni, untuk bab ni dia saya sebut tadi dia melibatkan real life situation. Keadaan hidup sebenar deh. Situasi sebenar. Maka nilai-nilai sama dia guna X ke Y ke dia guna. Maka nilai dia wajib integer deh. Wajib integer. Gapo integer? Nadia mana Nadia? Maksud kamu integer Nadia? Nombor bulat. Nombor bulat. Terima kasih. Okey, jawapan dia sentiasa integer dah. Untuk bilangan X dengan Y tu dia tak boleh perpuluhan. Sebabnya barang mustahil. Contohnya sini, K ini. Perpuluhan. 1.5 biji kek. Ada yang walaupun hakikatnya lagi dekat secret recipe tu dia jual. Suku kek pun dia jual. Tapi biasanya kalau kedai biasa dia tak jual. Kek ni suku satu perpap dia tak jual. Maka dia jual sebuti-sebuti. Sama juga kalkulator ni. Contoh-contoh B ni dah. Okay, bila realize situation dia kalkulator ni barang mustahil pergi kedai buku nak beli, saya nak beli 2.5 butir kalkulator. Kena hambat kotor kedai, memang gila ke apa dia kata. Okay, dia tak berlaku perpuluhan ataupun perpuluhan lah. Anda sudah mesti nombor bulat. Kalkulator ke jam ke, dia mesti integer. Senang ceritanya integer lah, bahasa matematik dia. Adakah -lala kita sebut nombor bulat. Sama juga sini mesin P menghasilkan, okay kilang X contoh D ni, kilang X menghasilkan mesin P, mesin Q pun integer lah. Dia tak boleh selain daripada integer. Okey, bagi berbalik pada soalan kita tadi, soalan nombor satu. Okey, dia kita nak minimum dan maksimum bagi P sama dengan 2X tambah Y yang memuaskan kawasan berlorek tersebut. Maka apa tugas kita yang pertama sini paling mudahlah kita tandakan dulu mana integer mana integer pada kawasan yang berlorek. Maka saya labelkan kelebih dulu. Pak tengok dulu. Maka kalau tepi sini sini 10, sini 30, sini 50. Okey, sini 30, sini 40, sini 50. Maka integer integer yang terlibat titik-titik dia ialah satu sini. Kemudian yang kedua di sini. Okey, sini dah. Hampir okay, gitu pula. Situ. Lagi integer dia 30, 40, 40 dekat situ. Kemudian 30, 50, 50 dekat situ integer. Lagi 40, 40, 40 dekat situ. Lagi 40, 50, 50 dekat situ. Kemudian 50, 50 dekat sini. Dan last kali 60, 50, 50 dekat situ. Okay, maka jawapan kita mesti hak tu je. Antara saya bulat-bulat tu je. Tak ada lain dah. Okay, yang integer. Yang integer yang duduk dalam lorekan. Saya besar sikit. Hopefully awak nampak lah. Okay, saya tandakan titik-titik yang integer. Ada lagi-lain, ada lagi tu. Semuanya dia, apa lah, kita tengok tu. Benar ada lagi sebenarnya. Tapi ikut skala kita ni, situ kita nampak ketaranya dah. Kita terima macam dulu. Kalau kita duduk kes ketah gerah yang sebenar dia ada lagi 31, 32 tu. Okey, bahasa ni kita terima gitu dulu dah. Kita terima dulu berdasarkan skala dan uh, grid yang ada dah. Yang cerita ketah gerah sebenar sebenar tu cerita lain pula. Lagi detail. Ni ni grid yang ada. Maka saya label kat situ titik-titik yang integer. Okey, ada berapa? So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Okay. Laper titik yang integer Lepas tu hmm, Kira-kira ni okay, Dia punya P dia adalah 2X Tambah Y 2X tambah Y 10 9 9 10 9 10 10 jadi kita tengok je tu. Okey kita nampak tengok mana bila minimum dia paling kecil, bila maksimum dia paling besar kan. Okay? So minimum ni maksimum paling besar, minimum paling kecil. Okey. Berdasarkan yang saya titik-titik biru tu yang mana orang nampak yang maksimum? Mana 50, 50 boleh Berapa? Ni 50 5 50, 50. 50 Terima kasih. Ini maksimum ni. Ini maksimum titik yang paling besar nilai X nilai Y dia. Mana minimum dia? 10, 20. 10, 20. Terima kasih. Ini minimum. Okey. Berdasarkan lorekan dan juga titik-titik biru saya buat tu, maksimum ialah titik 60, 50. Minimum ialah 10, 20. Itu titik. Soalan Soalnya berkena titik, soalnya nak nilai. Maka saya gantikan. Okey, saya tulis dulu sini. Maksimum, max titik dia ialah 95 itu titik dia ke okay, minimum ialah 10 20 koordinat titik dia maka saya gantikan nilai ni ke dalam persamaan saya gantikan saya gunakan warna merah deh so p sama dengan 2 darab 90 tambah dengan 50 120 dua puluh tambah lima puluh maka tubik seratus tujuh puluh. Itu maksimum. Saya gantikan maksimum yang paling boleh ke dalam persamaan objektif saya. Itulah fungsi objektif saya. Kemudian untuk minimum puluh sama juga. P sama dengan dua darat sepuluh. Okey, tambah dengan dua puluh. Okey, maka dua puluh tambah dua puluh persamaan empat puluh. Maka maksimum satu tujuh puluh, minimum ialah empat Boleh? Boleh tu. Alright. Dan soalan B pula. Okay, B dia ada dua. Okay, dia ada dua fungsi objektif dia. Okay, Q sama dengan satu per dua X tambah Y. Kemudian yang R pula 3X. Hmm. Jadi sama juga kita tandakan dulu titik-titik yang integer. Eh. Maka saya buat sini tambahkan sini 2, sini 4, ni, eh 2 pula. Wan mai pak tu depan ni. Oh, pelik skala dia ni. Pakai dua duduk di asalan. Tak. Sini lima duduk sini. Pak, Nenek di tengah-tengah dia lima. Ne, tengah nge tujuh lap. Sini tujuh duduk sini. Takkan dua duduk sini, Mereka tiga tiga duduk sini. Dua duduk sini. Dua duduk asalan pulak oh. Ah, so duduk soalan ni. tak apa jadi mulah timulah lah seadanya berdasarkan rajah tu face value so sini sini dua juga sini tiga sini empat sini lima Sini tujuh apa eh? sini sembilan Oh, kerah ni kak hmm okey Adik saya labelkan, saya labelkan yang integer lah, dulu. Okay, sini 4, 3 duduk sini. Sini pak pak duduk sini. Sini pak lima duduk sini. Sini pak ne. Sini pak tujuh. Sini pak lape. Okey, sini tiga lima. Sini tiga ne. Sini tiga tujuh. Sini dua ne ni. Dua ne. Lepas tu sini lima ne duduk situ. Lima tujuh. 5, lapan, lima sembilan. Kemudian last sekali, ni sepuluh. Okey. Saya labelkan eh. Lah. Hopefully nak nampak lah. Okay, besar sikit lagi. Semua yang mungkin. Okey. Ya yeah. ke? Lima. Lima ni saya okay, okay. tak tambah ke? Tak masuk. Lima ni. Okey. Lah. Okay. Agak tak nak. Kata pada lima ni. Baik. Ya, ya. Dia luar. Okey. So, situ dah. Situ integer-integer yang ada titik-titik yang mewakili integer. Okey, maka balik pada soalan, soalan kata untuk Q tu, untuk Q ialah nilai maksimum. So apa sini maksimum, mana maksimum? Ni maksimum ni. Okey, so minimum pula. Mementanya, sebenarnya, sebenarnya full jati ni kena lukis. Tapi tak apalah, saya, saya terima, kita terima dulu. Lepas ni lukis, kita pergi pada soalan sebenar nanti dah. Jadi minimum mana? Minimum pada ni ke pada atas ni ke ni minimum? Yang ni ataupun yang ni minimum? Empat tiga. Empat tiga. Okey. Jadi mahu empat lah dah. Tengok. Ini ni minimum. Kalau maksimum tak ada masalah. Atas tu tentu dah maksimum. Atas tu tu. Ni 10 tu tentu dah maksimum. Cumanya isu dia pada minimum. Okey. Tengok dulu. Soalan uh, satu dia minta maksimum bagi Q. Okey, 1 per 2 X tambah Y. Kita ganti sini lah. So, Q tambah dengan 1 per 2 X saya adalah net. Tambah Y. Y adalah 10. Maka, 3 tambah 10 bersamaan dengan 13. Okey, betul dah. berapa? Ya, berarti 13. Okey, boleh situ dah. Okey, kemudian. Tengok pula untuk R pula dah. Untuk R pula dia nak minimum. Okay. dia punya persamaan dia 3X tambah 2Y. Maka kalau ikut aktif kata minimum waktu part 3, maka saya ganti sini. 3 darab dengan 4, tambah 2 darab dengan 3. So, sini 2 belah, sini tambah net. So, lebih 18 sini. Okey. Jadi, Betul ke tak saya cek pula? Tadi saya kata sama ada sini ataupun sini ke? Ada dua kemungkinan yang minimum. Atif pilih part tiga. So lagi option dia ialah uh, dua ni. Cumanya graf kita ni dia punya skala tu selalu. Jawapan belakang tu dua belakang kita tengok. Okay, dia pakai kosong ni tu dia dua ni tu sebenarnya. Sebab, sebabnya. Aduh. Jawapan belakang tu dia anggap kosong ni. Hmm. Tak pula soalan ni kita, kita, kita abaikan lah ni. Okay, kita abaikan sebabnya gerah dia tu tak tak kena tak kena dia punya skala dia dah. Skala, tiga, skala dua tu berada pada asalan. Okay, salah situ maka soalan dua tu dia out dah. Soalan satu tu boleh kira lagi. Sebab dia tak libat dengan asalan. Ini betul dah. Kalau ada dah satu ni, dua tu, kita abaikan. Okay, kita anggap soalan tu salah. Okay. Jawapan belakang tu, berapa dua belah tu mustahil. Bagi mustahil dapat dua belah tu. Alright. Sesat untuk soalan nombor satu. Ada soalan sekat ni? Tak Serakan ada. Alright. Maka kalau tak ada, boleh saya pergi soalan SPM sebenar. Habislah ni. Habis dah. Pergi salah latihan dah ni. Tengok dah. Mana tengok muka surat berikutnya. Ah, soal SPM dah. Kalau bab-bab lain, soal SPM tu hujung bab dah lah. Tidak ke? bab bak lain sebelum ni, tu bagi latihan-latihan banyak, latihan, latihan, tiba tiba lah sekali, barulah soalan SPM sebenar. Ya sama lah bab ni. Habis-habis dua tiga muka tadi, tiba-tiba mari sini terus dah SPM sebenar dah. Maka, sini cerita dia habis dah kemahiran untuk untuk jawab soal SPM Tak pasti tu siapa tak ada sahaja. Alright, jadi tengok salah satu sebenar SPM 2017. Cumanya seperti biasa ruang yang ada pada buku awak tu sangatlah se sempit. Okay, dia banyak pengiraan dia pada kertas graf lah. Alright, kita tengok dulu. Walaupun saya tadi habis dah, kita tengok di mana habisnya. Okay, seorang usahawan ingin menghasilkan dua jenis mainan P dan Q dengan menggunakan sebuah mesin. Dalam sehari mesin itu menghasilkan X Permainan P dan Y permainan Q. Maka saya pun color coding lah. X to P, Y to adalah Q. Masa yang diperlukan untuk menghasilkan P, oh sorry. Saya guna color lain. Okay. Q saya guna color merah. Okay, masa yang diperlukan untuk menghasilkan permainan jenis P adalah 6 minit. Saya color warna kuning, 6 minit. Manakala masa diperlukan untuk menghasilkan permainan Q adalah 5 minit. So, kena kena merah. 25 minit. Okey, penghasilan mainan-mainan itu adalah berdasarkan kekangan berikut. Maka sama tadi lah. Sama soalan nombor tiga tadi. Dia bagi kekangan, kita tulis dia punya ketaksamaan. Jadi yang pertama dia kata jumlah mainan yang dihasilkan mesti melebihi 40 unit setiap hari. Itu yang pertama. Okey, kemudian yang kedua, mesin itu boleh beroperasi hanya selama 15 jam sehari. Yang kedua. Yang ketiga, nisbah bilangan permainan P kepada bilangan permainan Q selebih-lebihnya 3.5. Okey, maka boleh tak cuba buat? Cuba buat, acu cuba buat. Ketaksamaan dia untuk 1, 2 dan 3. Cuba semua orang termasuk hati lah. Orang lain tersenyap, yeah, orang lain. Jangan tengok tepi belakang lah. Eh? buat sebab buat dulu. Jangan belakang tak acik ya? lah. Dah malamlah kini senyap belako ni. Okey siap dah. Yang pertama apakah kertas sama yang pertama? Jumlah mainan yang dihasilkan ti, mesti melebihi 40 unit dalam sehari. Apa jawapan dia? Yang pertama ni? 40 lebih besar daripada 24 jen. 40 lebih besar daripada? 24 jen. 24 jen mana puluh? Tambah Y lebih ke 40. Oh. Ah, terima kasih Nadira. X tambah Y lebih daripada 40. Ha, nah, ada. Baik, data jumlah ke? Kan? Jumlah mainan. Maka X eh, tambah Y lah jumlah. Kata mesti melebihi 40. Maka lebih besar daripada 40. Boleh Atif? Atif tadi dia capur ni je. Macam mana dia kena baca belakang. Ayat ni memang soalan ni ayatnya panjang. Okay, memang soalan bentuk ayat sebab real life lah situation, situasi harian, dia cerita detail lah. Mesin dia, pasal masa dia, pasal sebagainya lah. Kemudian yang kedua, dia kata mesin itu hanya boleh beroperasi 15 jam sehari. Habis-habisnya 15 jam yang mesin itu boleh pergi. Lepas 15 jam dia jam nak Jadi jam tu melibatkan masa. So tengok masa lah. Masa untuk P Nemenek masa untuk Q adalah lima minit. Maka, apa jawapan dia? Ne darah X. Ne okay, menek. Tambah y. Tambah dengan lima Y. Lepas tu, Nek X sebabnya X tu P lah. Perkasa nebi, dengan Kemudian lima minit darat dengan Y untuk Q. Lepas tu kata sama dia. Dia kata lima jam sehari. Sembilan minit. Sembilan minit. Okey. Kurang atau sama? Kurang atau sama. Terima kasih. Sembilan minit. Ingat saya pesan, unit mesti sama. Kalau minit-minit belaka, kalau jam-jam belaka. Sama juga kalau harga, kalau RM, RM belaka. Kalau sen, sen belaka. Jadi bagi soalan yang kedua ni, bagi contoh yang kedua ni, saya guna unit minit. Jadi 15 jam tu bersamaan dengan 900 minit. Maka mesin tu habis-habis terik dia beli 900 minit. Yang lebih satu dia berona. Maka 6x tambah 5y lebih kecil atau sama 900. Korang okay, tak apa, maksimum dia hanya 900 minit. Kemudian yang ketiga, yang ketiga. Nisbah bilangan P kepada Bina Q selebih-lebihnya. Bila selebih-lebihnya, apa simbol dia selebih-lebihnya ni? Kurang atau Lebih, sama uh, kurang atau sama. So ni disebut nisbah. Nisbah tu buat nisbah lah. P ke Q. So P ialah X. So nisbah tu X per dengan Y selebih-lebihnya 3 per 5. Nisbah tu saya tukar kepada pecahan lah. Kalau jadah belum masa formal dulu, nisbah dan pecahan tu benda yang sama. Okay. So nisbah saya buat X per Y lebih kecil atau sama 3 per 5. Okey. Jadi konsep bertuduh -betul tu cumanya tak berapa nak comel lagi dah. Jadi kita buatlah kita pindah darat silang. Darat silang kan tu pulanglah. Okey darat silang. Kalau betul segi betul bertuduh betul -betul, maka dapat dah sini so markah ni kalau SPM. Kalau darat silang pun boleh. So dapatlah 5x lebih kecil atau sama 3 watt. Ini pun betul dah. Yang ni pun betul juga. Nampak lain boleh lagi nampak contohnya nak buat gini Y lebih besar daripada 5 per 3 X Pun oh, betul juga So tiga bentuk yang berbeza Istilah dia setara Dalam SPM lah bila marking ketah tu setara Okay memberikan maksud yang sama Walaupun cara tulis dia berbeza Okay Maka tiga cara tulis untuk uh, Soalan yang ketiga tu dah Kalau buat depan Y tak depan boleh juga Kuat ada pair Y, lebih besar daripada 5 per 3 X. Pun betul juga. Betul berlaku lah. Panik katanya betul berlaku ni. Ni betul berlaku. Pak-pak ni. Semua merujuk kepada situasi yang ketiga. Ha nah dah. Maka saya salah A kita tu. Secara, secara tak langsung, terjawab jawab salah A. Soalan A dia kata tulis tiga ketaksamaan selain daripada X besar pada kosong dan Y besar pada kosong yang memenuhi semua kekangan di atas. So siap dah dapat tiga markah. Okay. Kemudian pergi pada soalan B. Ada soalan kan ni? Soalan A ni? Boleh tak? Soalan A sesara soalan A. Okay. Tiga ketaksamaan. Okay, so hopefully dia siap lah soalan, ni malam ni. Belum masa kita tamat. Okay, jadi soalan B dia kata menggunakan skala 2 cm kepada 20 buah mainan pada kedua-dua paksi. Bina dan lorek rantau yang memenuhi semua kekangan di atas. Maka saya tambahlah kertas geras ke sini. Kertas geras sini ni. So, cari dia hari tu. Tak jumpa kata gerah. Hmm, tak ada apa-apa. Saya buka apps lain lah. Saya buka apps yang baru. Okay, untuk mencari sebuah kata gerah. Hmm. Is setting. Saya cari Jawab. Sebab minggu lepas, mana minggu lepas eh? Saya buat dah minggu lepas. Ya, saya tengok semula. Rasa saya buat dah kaya gerah. So, oh, tak ada lagi. Tak ada, eh? Saya tengok sebab mana yang lepas. Hmm. dalam ni. Ha ni dia. Okey. Okay. Apa boleh? Kau tak jelas eh? Tak, Jelas lagi. Saya cari kita gerah yang memang format kita. sejarah eh. Lagi insya-Allah. Mm. Oke, oke. boleh diatur ni. Image. Mish. Oke, Ah, sudah ya. Okey. No. Yeah. Hai. Berapa tak saya lekat ni? Sekejap dah. Saya ada yang lepas ni. Kom, nama kau pun boleh buat. Mana ni? Ati mesh. Itu dah saya tambah. Berapa dia Ya. Yeah. bagi cuba. Okey, alhamdulillah akhirnya. Okey, jadi saya pun buatlah saya punya paksi dulu dah. Saya guna buat paksi dulu pada gerah ni lebih kuranglah. Dah pembaris ni. Okey, so kalau saya ingat sikit tu halal dah. Kecil mana saya zoom. Saya buat dulu. Okay. So dia kata 2 cm kepada uh, 20 unit tak. Lah. Arahan dia 2 cm kepada 20 unit pada kedua-dua paksi. So sini X. So sini kosong 20, 40. 60, 80, 100. 120, 140 puluh, sama juga pada paksi Y, 20, 40, 60, 80, 100, 120, okay, 140, 160 dan lagi lagi lah. Okey. Jadi, tadi dapat tadi, tadi jawapan kita untuk soalan A tadi ada tiga. Pertama tadi saya salin sini lah sebabnya saya telah guna page lain ni. Tadi X tambah Y lebih besar 40, pertama. Kemudian 6X tambah dengan 5Y, lebih kecil atau sama 900 tadi. Kemudian darah sekali, Y lebih besar 3Y tadi. 3Y lebih besar dan sama dengan 5X. Okey. Jadi untuk yang pertama ni mudah sekali lah. Seperti mana takdir lah. Yang pertama tu X tambah Y 40 maka pada pasi X dia tanda 40 pada pasi Y pun tanda 40. Maka saya guna kalor hijau 40 pada pasi Y 40 pada pasi X maka saya garis saja. Okey garis ni biar tepat dah. Pembaris tu letak molek biar dia lalu betul-betul pada persilangan. So, saya ni sebab saya tak guna pembaris. saya guna freehand ni. Nampak lurus sebab X lurus Sebenarnya okay. Sambung dia gitu. Ha nah, dah Sesa so X tambah Y lebih besar daripada 40 Sesa so Kemudian Haa uh, tengok sini 6X Okey Ambil kedua ni dah 6X Tambah 5Y Lebih kecil daripada 900 Maka kalau saya pindahkan 5Y lebih kecil daripada negatif 6X tambah dengan 900. Sedap. Lepas tu maka Y lebih kecil daripada negatif 6 per 5 X tambah dengan berapa? 900 bahagi 5. Semua duduk ni. Macam tak muat ya. Eh? kata dapat puluh. So lapai kosong. Muak ke dok paksi kita ni? So lapai kosong ada dok Ada. So ni kosong sini, so lapai kosong sini. Okay saya tunjuk, mula saya tunjuk semula Saya ambil sama yang saya tu ke tak sama yang pertama. 6 x tambah 5Y sama dengan 900 tu. Kemudian saya pindahkan 6X ni ke kanan pindah duduk pada sini lah. so dapat negatif kemudian saya pindah pulak lima ni sebab apa lima saya pindah lima saya nak jadi cari dia punya pintasan y sebab saya baca sebelum ni y sama dengan mx tambah c c ni adalah pintasan y okay. pintasan y dah so maka saya tak pakai tadi dah 180 saya pakai belum belum lagi saya guna color hijau. Okey, lagi saya pakai sini. 120 pakoh tu pun pakoh molek betul-betul pada persilangan dah. Saya ni sebab boleh maafkan sebab saya guna apps ni. Okey. Kemudian tak ada saya ajar tadi cara uh, tanpa buat jadual dah. Tanpa buat jadual. Nampak kan tadi? buat jadual. Saya gerakkan. Saya tengok perkali bagi X ialah 6. Perkali bagi Y adalah 5. Maka saya pun tukar. Tukar kerana X sama dengan 5, Y sama dengan 9. Saya tukar per kali, saya tukar per Ini kalau kita malah guna jadual dah. Eh? Okey, sebab bila jadual tu kena gunakan kereta. ni saya tak guna kereta, saya tukar X 5, Y 9. Maka saya gerakkan. Daripada 120 tu, 5 ke kanan, 6 ke bawah. Okay, bubble ke bawah sebabnya dia, dia punya kecurangan negatif dah eh? Lima ke kanan, satu, dua, tiga, 4, 5, naik ke bawah. Satu, dua, tiga, empat. Oops, oops, oops. Tidak, tidak. Hmm. Belum. saya double confirm dulu, saya cek Saya pun mudah baru, saya baru jumpa tak ada. Saya kata saya baru jumpa, jumpa tak ada, saya Teng tengok YouTube. Soalan ni valid ke tak? Tidak ketika saya ambil 100 100 sembilan, 100 sedikit saya cuba sembilan, 100 tolong balik ne boleh 1 2 3 4 5 6 okey boleh so, saya boleh lah eh. okey semula dah eh. Tadi saya kata tukar perkali. Okey, Allah Akbar. Tengok. X saya bergerak lima petak ke kanan. Y saya bergerak ne petak ke bawah. Okey, keadaan ni tanpa guna jadual. Okey, tanpa guna kalkulator eh. Lima ke kanan, enam ke bawah. Maka daripada graf ni. Okey, tadi saya buat lima dah tadi tu. Okey, saya padan dulu ni. X pindah ke kanan 5 dah betul dah. 1, 3, 4, 5. Maka ke bawah ni. Okey, 1, 2, 3, 4, 5 ni. Maka hidup situ. Ini saya punya pangkah yang kedua. Atas tu yang pertama. Maka betul saya sambung tu. Guna pembaris. Okey, semak molek lah. Walaupun saya ingat tu, dia maafkan ma maaf saya dah. Mula lah. Dah tahu pula cikgu buat tu jamin pun. Allah. fully jamin tadi ni. Kali ni. Alright. Boleh dah situ dah. Okay, sesar yang kedua. Yang pertama sesar tadi 40-40. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga. Okay, 3S ni yang ketiga. Okay, sahab. sini. Okey, 3Y lebih besar atau sama dengan 5X. Okey, gerah kita ni, yang ketiga ni dia tak ada C dia. C dia kosong, maka automatik kita pakuh pada asalan. Automatik dia pakuh pada asalan. Kemudian pun sama kita tengok perkali dia lah. Perkali bagi X 5, perkali bagi Y 3. Maka tukar X sama dengan 3, Y sama dengan 5. Maka kita gerak saja. 3 ke kanan, 5 ke atas. Okey, 1, 2, 3 ke kanan. 1, 2, 3 ke atas 5. 1, 2, 3, 4, 5. Di sini. Okey. Maka saya pun sambunglah. Menggunakan garis warna biru pula. Okey, situ. Okey, sudah so dapat tiga lah ya, garis itu. Oh, pentingnya malam ni, tahu nak lukis garis. Garis ni kemahiran dia, belajar dah pada minggu lepas. Kemudian penentuan ketaksamaan, belajar malam ni dah. Jadi lukis garis ya, lukis biar sempurna. Maka lepas tu kita pun lorekkan lah. Uh, cumanya ada sesuatu tu putus-putus. Tinggal ni putus-putus ni dah. Ini putus-putus. Hati tak tegur saya. Ni putus-putus. Okay sebabnya lebih besar tadi. Lebih putus-putus dah. Kalau kita pembaris guna pembaris dia mudah lah. Saya guna apps ni nak putus-putus payuh pula. Tak jadi pula putus mana putus-putus. Kalau sama direct dia jadi garis penuh. Okay maka manakah kawasan lorekan dia? Okey, yang pertama lebih besar maka ke atas. Lorekan dia ke atas. Kemudian Y macam ni ke bawah, yang ni ke bawah. Kemudian hak ni Y lebih besar ke atas. Situ. Maka okay, lorekan dia sini. Okey, ini kau seria. Sini R kita. Itu kada ada dah ada bagi jawapan. Tak ada. Okey, itu jawapan dia. Kawasan yang mewakili ketaksamaan. Lebih besar, lebih kecil, lebih besar. Alright, situ A ah dah. Boleh ke? Ada soalan ke nak tanya? Malah ni? Apa situ yang malah ni? Siapa meluki, uh, melorek kawasan apa tu, rantau belok, rantau yang diwakili oleh ketaksamaan saja? Selebihnya kita bincang seterusnya pada kelas-kelas kita -kelas berikutnya. Ada soalan ke? Jadi cikgu, um, yeah. jawapan hobi dalam buku ni kena awak alih kata gerah lah. Yes, wajib kata gerah. Eh. Sebab tu buku awak ni dia tak wajib kata gerah. Di mana ruang tu sepi sangat sebabnya mostly banyak kiraannya pada kata gerah lah. Okay, untuk soalan bermula muka surat 100 tadi lah jadi satu tu sampai habis semuanya wajib dilukis pada kertas gerah. Ha dah. Kalau lukis lain dia tak salah memang salah. Memang kertas gerah. Ego. Ya. Ah um, Kalau youi kertas gerah aja. Jadi, nak no, gana, uh, pengiraan, no, gana. No, no pengiraan dia nak gana. Nak nak tulis mana? Pengiraan dia okey gini. Untuk base awak ni KSSM ni Ketah gerah tu ada ada dah dalam buku jawapan dia. Nah masuk kita masuknya uh, contoh contoh ni dah. Contoh mana tadi? Okey, contohnya soal lagi ni soal SPM bakal tu boleh tiga tahun depan ni. Soal satu ni katakan memang -mem dia ke ruang kosong. Bawah ni ke ruang kosong. Ni ruang kosong, ni ruang kosong. untuk pengiraan. Belakang dia tu terus dia bagi gerah tu dah. Page belakang tu kata gerah tu dah. Kalau tak belakang dia ataupun belakang tu lagi. Biasanya belakang tu lah. Biasanya sejurus selepas soalan tu, tu ada kertas gerah. Maka menjawab soalan awak tadi, kira mana, kira bawah ni lah. Kira bawah soalan ni, kertas gerah lukis belakang dia. Belakang dia tu sebelah dia. Kalau dia duduk sebelah kiri, maka sebelah kanan tu kertas gerah dia. Kalau soalan tu duduk sebelah kanan, maka belakang tu kertas gerah dia. Boleh hati? Boleh tu. Alright. Ataupun ada setengah cikgu dia ajar budak dia lukis uh, kira terus pada kertas gerah. Boleh juga tak ada masalah dah. Kertas gerah kita ni soheh dia mana-mana soal yang saya jumpa tak rajin lagi soal guna ruang atas ni. Saya tak pernah jumpa soal SPM ruang atas ni dia guna. Okay, daripada SPM 2003, 2007 lagi pun. Eh, uh, eh, Sampalah ke ni. Ruang atas ni memang tak guna dah. Memang tak guna. Jadi banyak sekolah setengah cikgu dia kata awak kira sini teruk. Terus jawapan dia tulis sini tu. X tambah Y lebih besar daripada 40 tunjuk situ. Lepas tu X tambah 5Y lebih kecil daripada 900 tulis situ. 5Y lebih besar daripada 3Y. Okay. Tulis sini tu. Tulis sini tu. Okay. Apa advantage dia tulis sini? Kesannya awak tak payah belak-belak game lagi-mari. So advantage pada awak. Betul tak? Selagi advantage kepada pemeriksa macam saya ni lah. Saya pun tak payah belak-belak-belak tengok betul kodok. Hak awak buat ni dengan hak awak tulis. Jadi saya cadangkan kepada batch awak ni juga tulislah bahagian atas pada kertas gerah tu. Okey. Memberi kelebihan kepada awak dan juga kepada pemeriksa. Ruang atas ni, bagi atas ni, ha, buatlah sini. Sebab kita tak dapat jadual dah, kita mudah yang tu gitu ya. Tunjuk, In fact, kalau soalan C lagi, kita pergi dari soalan C kiraan pun boleh kira bawah ni lagi. Boleh kira lagi, ruang lagi ni. Boleh korang, sini tak ada masalah. Baik dah? Jadi, ambillah, pilihlah pilihan yang mudah untuk kita, mudah untuk pemeriksa. Baik. Saya mau ikut tahun lepas, belajar uh, hukum linear. Tahun lepas dah? Hukum linear, linear law tu. Okay? Pun dicadangkan juga buat di bagian atas. Bagian atas ni lah. Uh, Okay, mudah hidup pemeriksa, mudah hidup awak. Alright. Jadi, dengan berakhirnya di situ, maka bila malam ni, soal C, saya sipir, saya bicar pada hari Rabu ni nanti. Hari Rabu, PDPR. Okay, pada pukul sebelah pagi tu. Okay. Dan pendek kata, pun senang ceritanya, bak ni habis dah gitu je lah. Tinggal lagi latihan-latihan pengukuhan. Pada SPM 2017 ni P151 sampailah muka surat 198. Jadi rutin dia soalan ni soalan serupa gitu je lah. Pertama tentukan ketaksamaan, yang kedua lukis graf, yang ketiga soalan C tu uh, kira maksimum minimum. Maksimum minimum tu berdasarkan tadi soalan apa ni, uh, fungsi objektif tadi. Dah, okey. Maka saya berhenti di sini untuk malam ni uh, Walaupun kehadiran tak apa-apa comel, tak apalah saya teruskan lagi kelas saya lah Saya buat kelas ni sehingga rajin saya lah Kalau saya pandai saya nak malah tawar hati dah, saya berhenti lah Buat masa ni saya semangat-semangat semangat lagi Sebabnya rasa keperluan untuk saya habiskan silibah Kalau dah habis silibah ni, tak tahulah Habis tu tiba, tiba momentum hilang ke Kau belajar fizik ke? Kan? Momentum inisial lagi ni, momentum lagi Habis tu tiba hilang momentum, wallahaklam lah Alright. Okay, so tanya pada yang hadir. Pada yang tak hadir tu, pasal-pasal lah. InsyaAllah boleh tengok lagi YouTube saya. InsyaAllah pada pagi esok saya kira okay, upload lah. Jadi dia lambat, lambat upload tu. lambaknya um, lambatnya Google Google Meet nak siapkan file dia. kadang-kadang tempoh sejar, kata setengah jar bergantung pada sibuk server dia. Okay, lepas siap file dia, saya kena download pula. Mula saya kena upload semula ke YouTube pula. Ha, jadi dia situlah prosedur proses dia tu. Alright, so sekali lagi, tanih pada yang hadir, terima kasih pada yang hadir. Kelemahan tu lemah diri saya lah. Okay, yang baik tu teman-teman Allah SWT. Jadi, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Alright.